Saya dah kira seminit. Wah, saya tunggu. Seminit dua minit je. Kuhe patut tak ditarik-tarik eh, kuhe tersangkut tali. Dah tu ronjot. Baling-baling je. Saya nak balik kejap. Buat nak sambung kan ni? Penting ni. Tak masuk kan? Cuma saya datang. Tak apa. Hah? Baliklah dulu. Yalah. Tunggulah perlu sambung. Makan ni. Dua kali tarik eh, saya tunggu-tunggu tak tarik. Apa salahnya je kan? Kuhe ni dia kena plastik. Sekejap dah makan ni. Eh. Balik dulu ya. Sekejap dia datang. Tangkan baru lawak. Dia belum berapa garang lagi ni. Kejap lagi.